agak-agak kepedian. Musa? Aku pedih anjing ke tuh. Anjing. Bebek Wolf tak kenal. Tak kenal. Pernah kenal Bebek Wolf ni festival buku. Dia jual buku-buku dengan harga yang murah lah. Baca ni memang boleh lah untuk diri kita, untuk tambah ilmu. Kalau kita baca, kalau kita tambah apa kita boleh. Dia boleh tahu apa masuk dalam buku tu. Hak tu memang wajib, perlu. Sebab kaya dia bahasa antarabangsa. Patutlah. Dia tahu kau customer kan kadang-kadang siapa juga. Ni lah masalah ni. English tu second language. So, pentinglah bahasa Inggeris tu. Skill. Serius lah? Oh memang. Baguslah, saya suka. Kalau makan Kelantan baguslah. Dia bagi peluang lah kau budak-budak sekolah untuk belajar ke apa. Boleh lah deh. Tujulah. Kita pun boleh lah join. Kalau saya bekal lapang ni, saya akan mari. Oh, of course. Moga tak jauh dengan rumah dekat-dekat ni, okey? Mestilah mari. Tak okey, tak mari. Mana? Di lot. Oh, lot.